Sementara itu, di tinjauan RTM Terengganu mendapati kerja-kerja pembaikan masuk fasa kritikal. Khidmat 10 juruselam daripada sebuah syarikat kejuruteraan digunakan. Ahli Lembaga Pengarah Syarikat Air Terengganu Burhanuddin Helmi Muhammad Harun berkata, petugas bekerja tanpa henti. Ia bagi memastikan 28,700 akaun pengguna dapat bekalan air sepenuhnya Rabu ini. Visibility is almost zero. Tak nampak langsung kat bawah tu. Air keruh, lepas tu air yang arus yang kuat. Iaitu tak boleh. Sebab dia bayangkan bila kita turunkan melalui kren, dia pegang dua hujung misalnya kan. Jadi benda tu akan bergerak ditolak oleh arus. Sedangkan kita nak supaya benda tu straight, supaya kita boleh angkat pipe, letak kat dalam dia. Ini yang klaim yang pertama tu. Kita kena benda tu berapa tan kat bawah tu. Bukan benda yang kecil, jadi besar. Jadi kita nak handle benda tu banyak kesukaran. Size dia bawah dalam air dan also dengan visibility tu dalam air. Itu yang cabaran yang paling besar. Terdahulu beliau meninjau kerja-kerja pembaikan kerosakan paip tersebut yang disifatkan terburuk dalam tempoh 30 tahun.